kan contoh. Okay. Kak Afia, cuba Afia jadi Kak Ros. Jadi Kak Ros. Saya Afia jadi Kak Ros. Okay, satu, dua, tiga, action. Kak Ros. Afia jadilah Kak Ros. Cepatlah. Kakak Upin, Afia Kak Ros. Satu, dua, tiga. Kak Ros, Kak Ros, nak ayam goreng? Tak boleh makan. Kak Ros, mana ayam goreng Upin? Ni? Ipin punya? Ipin sleep. Lah, kenapa Kak Ros tak goreng yang baru? Ni goreng baru. Ni goreng. Terima kasih Kak Ros. Ipin? Terima kasih. Nyam, nyam, nyam. Ipin! Oh, Ipin! Ipin! Oh, Ipin. Kak Dayah, kawan saya buat kat kahwin.